Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inni a'udzu bika an adilla aw udal aw azilla aw uzal أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين قال ويجب حذف الخبر قبل جوابي لولا والقسم الصريح والحال الممتنئ كونها خبرا وبعد واو المصاحبة الصريحة نحو لولا أنتم لكنا مؤمنين ولعمرك لأفعلن وضربي زيدا قائما وكل رجل وضيعته. طيب. Jadi tersambung muzakarah dalam bab mubtada dan khabar. Jadi dalam matan yang kita baca ni, musannif rahimahullah nak sebutkan kepada kita tempat-tempat yang wajib dihazafkan khabar. Jadi sebelum ni matan sebelum ni kata musannif waqad yuhdhafu kullun minal mubtada'i wal khabar. Baik. Jadi yang sebelum ni, matan yang sebelum, dia bagi tahu terkadang dihazaf tiap-tiap daripada mubtada' dan khabar. Tapi ada syarat dah, jika ada dalil. Jadi jika ada dalil yang menunjukkan atas khabar, maka boleh dihazafkan khabar. Dan jika ada dalil yang menunjukkan atas mubtada, maka boleh dihazafkan mubtada. Baik. Adapun pada matan yang yang kita baca ni, musannif rahimahullah nak sebut tempat-tempat yang wajib hazaf khabar. Yang wajib hazaf khabar. Tapi sebelum tu sebelum tu nak tulis dulu tempat-tempat yang wajib hazaf mubtada. Ni dalam ni dia tak sebut. Dan kita pun tak tulis itu. Jadi kita akan tulis tempat-tempat yang wajib dihazafkan mubtada. Lepas tu baru kita masuk kepada tempat-tempat yang wajib dihazafkan khabar. Baik. Kat mana? Jadi dihazafkan mubtada secara wajib pada tempat-tempat yang berikut. Ini ada empat tempat wajib dihazafkan mubtada. Yang pertama, idza kana al-mubtada'u dalla 'alaihi jawabul qasam. Baik, tulis dulu poin dia. Yang kedua, fi uslubil madhi wadh-dham.
yang ketiga. Baik. Yang pertama, yuhdaful mubtada'u wujuban fil mawadhi'il atiyah. Dihadzahkan mubtada secara wajib pada tempat-tempat yang berikut. Jadi ada empat tempat. Jadi semua ni ada dalam Hamish. Tengok apa ni disebut oleh Muhammad Muhyiddin. Baik, yang pertama idza kanal khabaru idza kanal mubtada'u dalla 'alaihi jawabul qasam. Ataupun dengan kata lain, an yakunal khabaru sarihan fi dalalati alal qasam. Dalam apa ni, dalam qaswat 148 tu nombor 3, maknanya khabar tu sarih, jelas menunjukkan atas qasam. Contoh dia, kita cakap fi zimmati la adribannak. La adribannak. Jadi di khobar ni jelas menunjukkan qasam. Tapi yang ni bukan mubtada, ini khobar. Pada khobar ni sore jelas pada khobar yang dia ni menunjukkan atas qasam. Dan ni jawab bagi qasam. Baik, mubtada dia mana? Mubtada dia kita takdirkan di antara khobar dan jawab qasam. Takdir dia fi zimmati ahdun ataupun misaq ataupun yamin. Takdir dah apa-apa pun. Ana fi zimmati ahdun ataupun misaqun la adribannak. Jadi fi zimmati ni sore jelas, yang mana pada khabar ni dia menunjukkan, makna dia menunjuk atas qasam. Waktu tu mubtada dia wajib dihadzaf. Itu yang pertama. Yang kedua, fi uslubil madhi wa dham.
iaitu pada uslub puji dan cela, iaitu ni'ma bi'sa. Ni'ma dan bi'sa, kita kata ni'ma ar-rajulu zaidun. Ni'ma ar-rajulu zaidun. Jadi pada uslub puji, fi uslubil madhi wadzam ni, pada kedua-dua, pada uslub puji dan cela ni ada syarat lah. Apabila yang dipuji al-mamduh iaitu Zaid, ataupun yang dicela iaitu Hammalatul Hatab, dia duduk di belakang. Ni faham? Maknanya kita sebut ni'mal ni'mar rajulu dulu ataupun bi'satil mar'atu. Lepas tu baru kita datangkan siapa yang nak dipuji tu. Jadi i'rab dia macam mana? I'rab Zaid ni kita akan i'rab dia jadi khobar bagi mubtada yang mahzuf. Takdir dia sebelum dia huwa. Ni'mar rajulu huwa Zaidun. Bi'satil mar'atu hiya hamalatul hatab. Berbeza kalau kita terbalikkan. Faham kan? Berbeza kalau kita terbalikkan Zaidun ni'mar rajul. Waktu tu kita akan i'rab Zaid jadi mubtada, ni'mar rajul jadi khobar. Khabar jumlah. Ini salah satu i'rab dia. Ini salah satu i'rab. Tapi ada i'rab satu lagi, ingat dekat apa ni? Wah, salah saya mak. Kotoran nada. Kotoran nada kan dalam Hamish dia ada sebut. Maknanya boleh juga kita i'rabkan Zaid ni jadi mubtada muakhar, yang ni jadi khobar muqaddam. Sini boleh dua. Tapi kalau kita buat Zaid ni duduk depan, Zaid ni kita i'rabkan sebagai mubtada, yang selepas tu sebagai khobar muqaddam. Lepas tu kita kaitkan di sini, idza kan al-mamduh awil madmum muakhiran. Boleh. Yang ketiga, idza kana al-khabaru masdaran yanubu anil fi'li. Contohnya perkataan sabrun jamil. Sekiranya khabar tu merupakan masdar yang boleh ganti fi'il. Waktu tu di bila datang khabar macam tu, waktu tu dihazahkan, wajib dihazahkan mubtada. Takdir dia sabri ataupun hali sabrun jamin. Lepas tu yang selalu kita sebut sam'an wa ta'atan. Sam'an wa ta'atan ka sam'un wa ta'atun? Mana satu betul? Sam'an wa ta'atan ataupun sam'un wa ta'atun? Ha, Syed, mana tu? Sam'an wa ta'atan atau sam'un wa ta'atun? Man yujib? Nah, Iman. Ya. Ya. Nak jawab? Ha. Sam'an wa ta'atan. Ha, apa ni? Maka Zaim kata, maka Zaim dah. Maka lisan ni Arab. Sam'an wa ta'atan. Wakil. Wakil apa? Wakil maka lisan ni Arab. Wakil Mahat Khotum lah.
Tak ada orang. Tak seorang. Ha. Ipan. Okey, dah clear. Mana betul ni kat ni? Ha, meh. Tak ada apa? Ha, apa? Apa, apa? Nak dengar suara orang tak? Turun betul. Sam'an wa ta'atan boleh, sam'un wa ta'atun boleh. Ikut apa yang kita nak cakap. Kalau kita kata sam'an wa ta'atan, maka sam'an tu dan ta'atan tu jadi maf'ul mutlak bagi fi'al yang mahzuf. Ai asma'u sam'an wa uti'u ta'atan. Tapi kalau kita kata sam'un wa ta'atun betul juga. Yang ni hali ataupun amri, sam'un wa ta'atun. Dua-dua boleh. Macam dalam hadis, Nabi kata dekat ala yasir, sobron ala yasir. Ay, isbir sobron ya ala yasir. Tapi kalau kita kata sobrun, maknanya ay hali ataupun sobri, sobrun jamin. Dalam Quran, fasobrun jamin. Tapi kalau kita sobron, yakni asbiru sobron. Ataupun kata sobron ala yasir, yakni bukan asbiru. Maksudnya sini amar, dia ganti bagi amar. Eh, isbir sobron. Dia jadi maf'ul maf'ul bagi fi'il yang mahzuf. Eh, dua-dua boleh. Baik. Ni yang ketiga. Tapi syahid kita kat sam'un wa ta'atun ni. Ai amri sam'un wa ta'atun. Mubtada dia mahzuf. Jadi betul juga kalau orang sebut sam'un wa ta'ah. Maksudnya orang sebut sam'an wa ta'atan. Yang ni ai asma'u, yang ni aku dengar dan aku taat. Ini aku dengar sungguh dan aku taat sungguh. Yang keempat, idza kana al-khabaru na'tan quti'a 'anil na'tiyah fi ma'radi madhin au dhammin au tarahumin. Dan ini sebut macam mana? An yukhbara anhu bi na'tin. Yang ni dibuat khabar daripada mubtada tu. Dibuat khabar daripada mubtada dengan na'at. Contohnya Bismillahi kita selalu baca apa dalam Quran? Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahimi. Ini kita baca. Boleh juga Bismillahirrahmanirrahim. I'rab dia lain. Kalau sebelum ni kita i'rab Ar-Rahman tu jadi sifat bagi lafzul jalalah. Ar-Rahim tu pun sifat yang kedua. Ah, yang ni kita akan jadi dia khobar bagi mubtada yang mahzuf. Di sini tempat sama ada nak puji ataupun nak cela ataupun nak kasihankan. Jadi dia punya takdir dia macam mana? Bismillah huwar rahmanu. Bismillah huwar rahman. Maksudnya ada huwa dekat, kita akan takdirkan huwa ar-rahman. Ini yang dikatakan dibuat khobar. Khobar tu na'at. Ar-rahman ni kan na'at. Yang mana kuti'a anin na'tiyah. Orang panggil na'at maktub. Anda pun nak terang. Maknanya diputuskan daripada keadaan itu na'at. Itu pada tempat. Pada tempat puji atau tempat celah ataupun tarahum. Nak celah macam mana? Ada tak tahu? A'udzubillahi minasyaitanir rajim. A'udzubillahi minasyaitani ar-rajimu. Kita tak baca ar-rajimi. Boleh. Dengan jadikan dia tu khobar.
khobar bagi mubtada mahdzuf. Yani auzubillahi minasyaitani huwar rajim. Ataupun contoh lain tarahum, yani ahsin ila fulan al-miskinu. Ahsin ila fulanin al-miskinu. Yani huwal miskin. Huwal miskinu. Nah, jadi dia jadi khobar bagi mubtada yang mahdzuf. Itu empat tempat yang wajib hazaf, wajib hazaf mubtada. Nah, contoh lain yang nak sebut sini, nak tulis sini, da' mujalasata fulanin al-la'im. Yang ni tinggalkan duduk dengan si fulan, huwal la'im, al-la'imu. Kalau nak ikutkan, kalau jadi sifatnya fulan, jadi la'imi ya, bukan la'imu. Tapi sini al-la'imu. Maknanya kita takdirkan dia khobar bagi mubtada yang mahzuf. Jadi kat bismillahirrahmanirrahim tu yang biasa kita baca tu satu wajah. Dia ada 9 wajah i'rab kat situ. Ada 9 wajah i'rab. Ada boleh baca bismillahirrahmanirrahim. Ada juga. Itu dengan takdirkan fa'il yang mahzuf. Bismillahi a'nirrahmana warrahim. Boleh tengok dalam Kufrawi. Ada disebutkan 99 wajah tersebut. Cuma yang boleh digunakan dalam bacaan wajah yang kita duk baca tu ialah cuma dari segi Arabiah, wajah-wajah lain tu pun boleh juga. Bismillah. Baik. Mau kita masuk pada matan yang kita baca. Yang ni musannif rahimahullah nak sebut apa ni tempat-tempat yang wajib dihazafkan khabar. Jadi kata musannif rahimahullah, wa yajibu hadzful khabari qabla jawabai laula wal qasam. Yani wajib hazafkan khabar, wajib hazafkan khabar sebelum dua jawab. Yani sebelum dua jawab, maksudnya laula dan qasam. Yani sebelum jawab bagi laula dan jawab bagi qasam. Sebelum jawab laula dan sebelum jawab qasam. Wal hal, kita tengok dalam syarah. Wal halil mumtani', yani qabla al hal. Wa yajibu hadzful khabar qabla al hal. Sebelum hal. Hal tu al mumtani'i kaunuha khabaron. Sebelum hal yang tertegah keadaan hal tu jadi khabar. Yang tertegah keadaan hal tu jadi khabar. Tu tempat yang ketiga. Yang keempat, wa ba'da wawil musahabatis sarihah. Dan wajib juga hazaf khabar selepas waw. Waw musahabah. Ini waw yang menunjukkan atas makna musahabah. Yang sarihah. Yang jelas. Kita akan tengok, kita akan tulis. Jelas lagi insyaAllah. Contoh dia, nahu laula antum lakunna mu'minin. Laula antum. Laula lakuna dia jawab. Lakuna tu je jawab. Khabar dia mana? Khabar dia mahzuf. Mahzuf sebelum apa dia sebut? Sebelum jawab laula. Lakuna tu jawab laula. Jadi kita takdirkan khabar tu sebelum tu. Wala amruka la af'alanna. Wala amruka tu qasam. Jawab qasam dan dia kita i'rab dia sebagai mubtada. Jawab qasam la af'alanna. Khabar mana? Khabar mahzuf. Mahzuf wujuban. Takdir dia yakni wala amruka qasami. Contoh. Jadi kita nak takdirkan khabar tu mana? Sebelum jawab qasam. La af'alanna jawab qasam. Jadi sebelum dia tu ada khabar. Tapi khabar tu mahzuf.
Wadarbi Zaidan qa'iman. Wadarbi Zaidan qa'iman. Pukul aku akan Zaid. Hal keadaan aku tu berdiri ataupun hak ihtimal Darbi Zaidan hal keadaan ya. Hal keadaan Zaid itu berdiri. Ada ihtimal sini. Darbi mubtada Zaidan bagi apa ni? Hal bagi Zaidan. Wa darbi Zaidan hal keadaan Zaid itu apa ni? Hal keadaan Zaid itu berdiri. Wa kullu rajulin wadai'atuhu. Wa kullu rajulin wadai'atuhu. Khabar mahzuf. Ai wa kullu rajulin wadai'atuhu muqtarinan. Dia punya khabar dia mahzuf. Baik, kita tulis yajibu hadful khabar fi arba'ati mawadhi'ah. Wajib hazafkan khabar pada empat tempat. Yajibu hadful khabar fi arba'ati mawadi'ah. Wajib hadzaf khabar pada empat tempat. Yang pertama ba'da laula. Ba'da laula al-imtina' iyyah. Dikenali sebagai Allahu Akbar. Dikenali sebagai laula imtina'iyah. Ataupun disebut juga harfu imtina' limtina'. Silap harfun tina' li wujud. Harfun tu satu lagi, tu law saja. Ini harfun tina' li wujud. Masuk dia apa? Imtina'ul jawab bi wujudi asyarti. Ini masuk dia. Yang dikatakan harfu imtina'in li wujud, iaitu imtina'ul jawab li wujudi syarti, kerana wujudnya syarat. Okey, contoh dia macam mana? Contohnya nak cakap macam ni, laula Zaidun la sa'ubad darsu. Kita kata apa? Kalau tidak kerana Zaid, nescaya pengajian tu susah. Okay. Maksud daripada tadi kita kata laula harfum tina' li wujud. Maksud harfum tina' li wujud ni yakni imtina'ul jawab li wujudi syarti. Syarat dia apa? Syarat yang ni Zaid. Laula Zaid, kalau tidak kerana Zaid, nescaya pengajian tu jadi susah. Jadi kita nak buat macam mana?
imtina'u su'ubati dars li wujudi Zaid. Faham makna dia? Sekarang ni faham? Ataupun kita kata ada su'ubati dars li wujudi Zaid. Ini masuk daripada kita kata harfu imtina' li wujud. Maksudnya imtina'u jawab, tertegah jawab. Selepas la ni jawab. Kalau datang laula, biasanya akan datang la. Jadi jangan baca baris bawah li sa'uba, tak. Dia akan baca la sa'uba. Jumpa laula ni biasanya akan datang lam pada jawab dia. Jadi ni jawab. Kita tafsirkan harfu imtina' li wujud ni apa? Imtina'ul jawab, tertegah jawab ni sa'uba dars. Tertegah. Tertegah sebab apa? Sebab adanya syarat laula tu, selepas dia tu. Boleh? Jadi kita tafsirkan macam mana? Imtina'u su'ubati dars, tertegahnya jawab, iaitu susah pengajian. Tertegah maknanya tak jadi lah. Sebab apa? Sebab ada syarat ni. Li wujudi syarti, ai li wujudi Zaid. Faham? Tempat yang kita nak mana ni? Tempat yang kita nak hazaf khobar. Zaidun mubtada, khobar tak ada. Waktu tu kita takdirkan lah, laula Zaidun mawjud dasa'ubad das. Kalau dah bukan kerana Zaid ada, saya dasa'ubad das. Tapi apa ni wajib, khobar ni wajib hazaf. Kalau tidak kerana Zaid ada, nescaya pengajian jadi das, jadi susah. Lepas tu susah tak? Tak susah. Sebab apa? Sebab Zaid ada. Baik. Yang kedua, idza kana al-khabaru shibha jumlatin. Idza kana al-khabaru shibha jumlatin tata'allaqu bikaunin am. Contoh dia, Zaidun fiddar, ataupun Zaidun fauqaddar. Biasa orang tengok kan, orang panggil khabar apa? Khobar shibih, shibih jumlah. Khobar kita bagikan kepada tiga, sama ada khobar mufrad ataupun khobar jumlah ataupun khobar shibih jumlah. Khobar jumlah ada dua, jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah. Shibih jumlah, zaraf dan juga jarun wa majrur. Baik. Jadi pada awalnya kita apa ni, untuk mudahlah kita ajak mubtadiin, orang yang baru mula mengaji, kita akan cakap fauqaddar ni adalah khabar. Mudahnya macam tu. Zaidun mubtada fiddar khabar. Zaidun mubtada fauqaddar khabar. Okay. Tapi yang sebenarnya, yang ni tak jadi khabar. Tapi muta'allaq bagi zorof dan jar majrur yang jadi khabar. Faham? Muta'allaq dia yang jadi khabar. Takdir dia Zaidun mawjudun fiddar. Kita faham apa bila kita sebut Zaidun fiddar? Zaid ada dalam, ada dalam rumah. Zaidun fauqaddar, apa kita faham? Zaidun ada di atas rumah.
Jadi maujud ni, maujud tu ni, ini yang disebut sebagai kaunun am. Yang mana dia punya khobar dia tu, kalau kita takdirkan, dia makna dia umum. Makna dia umum, kena pada semua benda. Ingat tak itu kita sebut pasal zaraf laghwun dengan zaraf apa satu lagi? Ha? Mustaqar. Satu dia punya takdir dia am, satu takdir dia khas. Satu takdir dia khas. Kalau anak nak kata Zaidun sedang duduk di dalam rumah, anak kena kena datangkan khabar dia. Zaidun jalisun fidda. Waktu ni khabar dia bukan lagi fidda ni, dia bukan lagi ya ta'allaq bi kaunin am. Tapi dia ya ta'allaq dengan sesuatu yang khas. Faham tak? Dia bila khas, waktunya kena apa ni? Kena nyatakan. Tak boleh kata Zaidun fidar, lepas tu kita kata Zaidun, aku nak habaq Zaidun duduk di dalam rumah, bukannya ada dalam rumah. Kalau nak kata duduk dalam rumah, dia kena sebut duduk tu. Tapi kalau nak kata ada dalam rumah, tak perlu pun dia datangkan khabar mawujud. Boleh faham nampak yang ni? Jadi dia ada dua lah. Sama hari tu mana? Kesuat apa? Muka surat 133 itu ada sebut zaraf tam, ada sebut zaraf naqis. Nombor satu tu dia buatkan az-zarfu tam huwa allazi yakunu ta'alluquhu bil kaunil am muaddiyan li ma'nan tam, wa az-zarfu naqis huwa allazi yakunu ta'alluquhu bil kaunil am ghaira muaddin li ma'nan dhi fa'idah. Apa tu dia terangkan lah semua tu. Yang dimaksudkan dengan kaun tu hadas. Yang dimaksudkan dengan kaun adalah hadas. Jadi sebut situ dia kata wa hadzal kalam yahtaju ila an wadhihahu lak, fa'lam awwalan anna al-kaun huwa al-hadath, fal aklu kaun wasyurbu kaun. Itu semua dinamakan kaun, wan naumu kaun. Tapi yang ni kaun khas. Apa dia kaun khas? Dia hanya berlaku pada sebahagian, tidak pada sebahagian yang lain. Tengok depan. Summa alam sanian anna al-kaun yanqasimu ila qismain, amin wa khas. Fal kaunul am mislul wujud, kaun am seperti wujud. Wa makna umumihi annahu la yakhlu anhu fi waqtin minal awqadi syai'un ma. Benda yang mawujud, semua benda bersifat dengan wujud, jadi tak lepas daripada wujud tu, dinamakan kaunul am. Adapun makan, minum, dia bukannya semua, bukan semua bersifat dengan sifat tersebut. Makan lepas tu sekali tidak pula. Jadi dia berubah daripada satu keadaan kepada satu keadaan yang lain. Yang tu dipanggil sebagai hadas khas. Alasta tara anna kulla shay'in fa huwa mawjud fi kulli waqt, wa ammal kaunul khas fa huwa ma yakunu sifatan li ba'dil asya' fi ba'dil awqat mislu syurbi wan naum wal kitabah wal qira'ah. Wah itu. Teruskan baca. Baik. Itu yang ke kedua, boleh faham tu ah. Idza kana idza kana benda tu, idza kana al khabaru ada yang kedua, yang ketiga,
idza kana al-khabaru idza kana al-mubtada'u. Idza kana al-mubtada'u lafzan sarihan fil qasam. La amruka adribanna. Yang ketiga, idza kana al-khabar merupakan lafaz yang sharih pada qasam. Mubtada tu merupakan lafaz yang jelas. Lafaz tu digunakan untuk sumpah. Jadi la amruka iaitu satu lafaz yang digunakan untuk sumpah. Jadi kalau begitulah keadaannya, waktu ni dihazafkan khabar. La amruka terus kepada jawab dia. Jadi khabar dia kita nak takdir takdir mana? Yang ni qabla jawab. Dalam matan sebut apa? Qabla jawabi al-qasam. Ni jawab qasam. La adribanahu jawab qasam. Waktu tu kita takdirkan la amruka qasami. La amruka qasami. La amruka qasami. Khabarnya mahzuf. Mahzuf wujuban. Tiga, apabila lafaz mubtada tu merupakan lafaz yang sharih, lafaz yang jelas pada pada qasam. Yang keempat, ni orang nak perhati, nak perhati sikit. Okay, tempat yang keempat yang wajib dihazahkan mubtada, dia kata idza jaa ba'dal mubtada'i halun, apabila datang selepas mubtada tu hal, datang selepas mubtada hal yang sadda masaddal khabar, hal tu dia tutup tempat khabar tu. Hari itu kita ngaji fa'il sadda masadal khobar kan? Yang ni hal sadda masadal khobar. Contoh dia kita akan tunjuk sekejap. Yang mana hal ni la yasluhu la yasluhu an yakuna khobaron. Yang mana hal ni tak patut untuk dijadikan khobar. Sebab makna dia akan lari. Makna dia akan akan lari. Contoh, ana cakap ta'dibi zaidan musian. Ta'dibi ni mubtada. Zaidan ma'mul bagi, ma'mul bagi mubtada ni. Yang ni hal. Yang ni jadi hal.
hal ni sadda masadal khobar. Takdi. Hal ni sadda masadal khobar. Yang mana musian tak patut nak dijadikan khobar bagi bagi mubtada. Takdi bi musi. Kenalah makna. Takdi bi zaidan musiun. Lepas tu kita kaitkan hal yang mana hal ni sadda masadal khobar la yasluh. La yasluh an yakuna khobaran. Dia tak patut untuk dijadikan khobar. Sebab kalau jadikan khobar, makna dia tak kena. Waktu ni kita akan jadikan dia hal. Waktu ni hal, hal yang sadda masadal khobar. Takdir dia ta'di bi zaidan hasilun ketika fi hali isaatihi. Ini khobar mahzuf, mahzuf wujuban. Maksudnya takdib aku akan Zaid itu hasil berlaku ia pada ketika dia buat isaah. Dia buat benda tak elok, buat benda tak baik. Itu maksud dia. Jadi dia ada beberapa keadaan lah. Apa dia ada beberapa keadaan nak kenai dia. Pertama mubtada, kan dia masdar, masdar tu jadi mubtada. Masdar, lepas tu makmul bagi masdar. Ini keadaan pertama. Keadaan kedua, kita ambil contoh yang dia bagi. Darbi zaidan qaiman. Yang ni
afdalu infaqika malan mustatiran. Telefon. Hadis Nabi. Okey. Yang keempat, kita kata apabila datang selepas masdar hal, yang mana hal tersebut sadda masdar khabar dan hal tersebut tidak patut untuk dijadikan khabar. Contoh dia, darbi zaidan qaiman. Dia ada keadaanlah. Yang pertama masdar, ni nak mudah fahamnya. Masdar, selepas masdar datang makmul bagi masdar. Selepas masdar datang makmul bagi masdar dan selepas makmul bagi masdar datang hal, yang mana hal tu tak patut dijadikan khabar. Contoh dia, darbi masdar, selepas dia makmul bagi masdar. Yang ni masdar idhafat kepada fa'il, dia beramal, amalan fa'il. Zaidan makmul bagi darbi, masdar tu lah. Jadi maf'ulun bihi bagi darbi. Qa'iman hal, qa'iman hal, yang mana hal tak patut dijadikan khabar. Sebab darab tak disifatkan dengan qiyam. Boleh tak kita nak buat mubtada khabar? Darbi qa'imun. Tak ada. Kita tak sifatkan darab dengan berdiri. Faham tak? Jadi hal ni tak patut untuk dijadikan khabar. Makna tak kena. Waktu ni hal sadda masadda al-khabar. Ada keadaan hal patut dijadikan, patut dijadikan khabar. Contohnya darbi zaidan syadidan. Darbi zaidan syadidan. Waktu tu syadidan boleh tak jadi khabar darbi? Boleh jadi khabar darbi. Waktu tu tak didatangkan dengan hal, datangkan dengan khabar. Mana nak bagi contoh ya tadi? Kata kalau datang sini kata syadidan. Syadidan boleh dibuat khabar bagi darbi. Maknanya yasluh an yakuna khabaran. Waktu tu tak didatangkan dengan hal, waktu tu dirofokkan jadi khabar. Darbi zaidan syadidun. Jadi khabar. Tapi kalau tak la yasluh an yakuna khabaran, waktu tu kita akan jadi dia, kita akan jadikan dia sebagai hal. Yang hal tu sadda masaddal khabar. Takdir dia darbi zaidan hasilun fi hali qiyamihi. Nampak? Itu yang pertama. Yang kedua, afdalu tafdil diidhafatkan kepada masdar. Sebab afdalu tafdil itu datang masdar. Contoh ni afdalu sin tafdil, selepas dia masdar. Ini afalu tafdil diidhafatkan kepada masdar. Selepas masdar tu ma'mul bagi masdar. Fahamkan ni, ni jadi amil, ni jadi ma'mul. Mala ni ma'mul bagi infaq. Mustatiran hal, hal yang tak patut untuk dijadikan khabar. Hal yang tak patut dijadikan khabar. Okey. Waktu ni khabar mahzuf wujuban. Sama macam tadi, afdalu infaqika malan hasilun fi hali kaunihi mustatiran. Ataupun takdirlah apa yang sesuai. Itu satu. Dan dia tak syarat hal datang dengan atas wazan isim, isim fa'il ni ataupun isim maf'ul. Terkadang datang hal jumlah. Wahwa sajidun. Ni hal ni. Sebab tu kalau baca hadis ni, ni hadis Nabi, kalau cari khabar tak jumpa. Akhrabu mubtada. Akhrabu ma yakunul abdu.
akramu ma yakunul abdu tak apa dia punya tu tak habis dia punya tatimatul hadis bukan tatimatul hadis ada tak cukup ke ni min rabbihi aqrabu ma yakunul abdi min rabbihi wa huwa sajidun jadi aqrabu mubtada khabar tak ada aqrabu datang selepas dia fa'il datang selepas dia masdar tapi masdar ni muawwal yani aqrabu kaunil abdi min rabbihi wa huwa sajidun jadi ma masdariyah ha? Ma masdariyah yani aqrabu kaunil abdi min rabbihi wa huwa sajidun jadi wa huwa sajidun ni hal yang la yasluh an yakuna khabaran waktu tu dihazafkan khabar takdirnya aqrabu kaunil abdi min rabbihi hasilun fi hali sujudihi fi hali sujudihi yani dekat macam mana kita kata paling dekat keadaan hamba paling dekat keadaan hamba daripada Tuhannya tu hal keadaan dia sujud hal keadaan dia sedang sujud maknanya hasilun berlaku ya aqrabu kaunil abdi min rabbih itu hasilun wa huwa sajidun ai fi hali sujudihi itu empat tempat wajib hazaf khabar dan yang dia sebut berapa hari dia sebut empat kan apa yang nak tambah nombor dua tu tambahan lah tu sibih jumlah satu lagi yang kelima idza jaa ba'dal mubtada'i wawul ma'iyah summa smun dan wa kana at-takdir muqtarinani ataupun mulazimani mutalaziman muqtarinan atau mutalaziman kata kullu kullu insanin
Ini yang kelima. Idza jaa ba'dal mubtada'i wawul ma'iyah. Apabila datang selepas mubtada', waw ma'iyah. Waw dengan mana ma'a. Waw ma'iyah. Waw yang menunjukkan alal musahabah dalam dalam matan tersebut. Waw yang tadullu alal ma'iyah as-sarihah. Kemudian datang selepas dia isim. Datang selepas waw tu isim. Wama. Wa kana takdir muqtarinan au mutalaziman. Yang ni nak faham dia, contohnya macam sebelum tu kita dah ada ada orang bagi tahu dekat Ana, contohnya orang ni buat benda ni, orang ni buat benda ni, yang ni buat jahat, yang ni buat baik dan sebagainya. Lepas tu Ana cakap dekat dia, kullu insan wa ma'amil, kullu insanin wa ma'amil. Yang ni tiap-tiap manusia tu dan apa yang dia lakukan. Khobar tak ada khobar, hazaf. Yang ni tiap-tiap manusia dan apa yang dia lakukan tu semuanya sekali berserta dengan dia nanti. Apa yang dia buat, dia akan bawa sekali di hari akhirat nanti. Tapi benda ni khobar dia hazaf. Dia nak nampak dia, maknanya ada dah benda selain tu. Contohnya macam contoh apa? Lagi mudah nampak ni. Contohnya kita pergi ke satu kampung. Kita pergi ke satu kampung, lepas tu kita nampak petani ni dengan pekerjaan dia. Kawan ni dengan dia punya pekerjaan dia. Pekebun pun dengan dia punya pekerjaan dia. Semuanya ada kerja-kerja yang tetap. Dan dia memang sentiasa dengan pekerjaan tersebut. Lepas tu orang tanya, bagaimana keadaan ahli kampung ni? Kita bagi tahu lah, maknanya kullu, yang ni kullu syakhsin wa ma'amin. Kullu syakhsin wa ma'amin. Maksudnya tiap-tiap orang tu bersama dengan apa yang dia dia lakukan. Yang ni muqtarinan. Muqtarinan tu khobar dia. Nampak? Yang lah ni. Ha? Tak nampak? Bismillah. Sini dia bagi, sat tengok doa. Nampak habis? Tak nampak? Tak nampak lagi, tak apa. Tuhan, dhaiah ni art ataupun pekerjaan pekerjaan yang bagi manfaat. Contoh contohnya anda masuk dalam rumah ni. Anda masuk dalam rumah ni, anda datang daripada jauh, lepas tu anda masuk dalam rumah ni. Jadi anda tengok semua masing-masing dengan pekerjaan masing-masing. Tengok apa ni Mohsin, masya-Allah dengar baba. Tengok yang ni pun masya-Allah juga masing-masing duk buat kerja masing-masing. Yang ni tengah duk baca, yang ni mutala'ah, yang ni tengah muzakarah. Jadi masing-masing dengan pekerjaan-pekerjaan masing-masing. Tetap sabit macam tu. Lepas tu datanglah sahabat kita ni tanya, macam mana ahli dalam rumah ni? Macam mana kamu tengok pelajar-pelajar ni? Jadi Ana pun sebut, kullu rajul wadai'atuhu. Kullu rajul wadai'atuhu. Itu dia, itu mubtada'. Lepas tu maktuf alaih. Khobar dia mahzuf. Khabarnya mahzuf ai muqtarinan. Nak anda nak bagi tahu apa? Maksudnya tiap-tiap seorang dengan pekerjaan-pekerjaan dia. Maksudnya tiap-tiap seorang dan pekerjaan-pekerjaan dia tu orang kata apa? Muqtarinan, mutalazim, lazim mereka tu dengan pekerjaan dia. Tapi yang lazim tu dah dihazaf.
dah dihazaf. Nampak lagi tak? Kau tak nampak lagi? Nampak lagi ya? Nak apa? Muktarinan tu paling dekat apa nak bagi ni? Berserta kan? Muktarinan. Kita nak bagi tahu sekali lagi. Hak tadi nak bagi tahu hak itu nampak kan? Maknanya masing-masing kita ana cakap orang dalam rumah ni, ana tengok orang dalam rumah ni masing-masing dah lazim dengan dia punya pekerjaan yang dia lakukan. Yang ni dengan ngaji dia, yang ni dengan mutalaah dia, yang ni dengan muzakarah. Masing-masing dah berlaziman dengan pekerjaan yang dia buat tu. Lepas tu bila ada orang tanya ana macam mana pelajar-pelajar dalam rumah ni, jadi nak bagi tahu kullu rajulin ataupun kullu ta apa ni kullu talibin, tiap-tiap pelajar ni wadai'atuhu ataupun wa amaluhu. Maknanya masing-masing nak bagi tahu tiap-tiap pelajar dan pekerjaan-pekerjaan itu, dua-dua tu muktarinan. Dua-dua tu mutalaziman. Maknanya mereka ni sentiasa dengan pekerjaan mereka tu. Tapi disebabkan dua tu dah sentiasa dah mutalaziman dah, dah berlaziman dah, maka tak didatangkan khabar. Faham tak? Khabar tu dihazaf. Ana cuma bagi tahu kullu kullu rajul wadai'atu ataupun kullu rajul wa ma amil. Maknanya masing-masing berlaziman dengan pekerjaan dia. Yang ni buat kerja dia, yang ni buat kerja dia, yang ni buat kerja dia. Apa Safi? Apa sikit ke benda baru? Ha. Ini dah. Ha? Okey. Nampak habis. Nampak sikit. Baik, kita baca. Kita baca balik matan ni, lepas tu kita baca syarah. Wa yajibu hadzful khabar qabla jawabai laula wal qasami sharih. Wajib hazafkan khabar sebelum jawab laula. Sebelum jawab laula. Maknanya kita takdirkan dia tadi tu sebelum jawab bagi laula. Yani laula laula zaidun la sa'uba ad-darsu. Jadi hazafnya di mana? Qabla jawab laula tu. Jawabnya la sa'uba. Ha, sebelum itulah hazaf. Khabar dihazafkan. Wal qasami sharih. Yani wajib hazful khabar qabla al qasami sharih. Wajib hazafkan khabar sebelum qasam. Sebelum jawab qasam. Afwan, sebelum jawab qasam yang sharih. Tadi kita cakap apa? Wala amruka la af'alanna. Wala amruka mubtada. Khabar dia mahzuf. La af'alanna tu jawab qasam. Jadi sebelum dia tu kita takdirkan khabar. Yani wala amruka qasami wal halil mumtani'i kaunuha khabaran, dan wajib hazaf khabar sebelum hal. Sebelum hal, sebab tu tadi ana buat kita takdirkan aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi hasilun. Hasilun patu hal. Hasilun fi hali sujudihi. Itu hal dia. Wahwa sajidun. Wahwa sajidun kita takdirkan apa ni khabar sebelum hal. Wal hal al mumtani' kaunuha khabaran. Hal yang tertegah keadaannya jadi khabar. Wa ba'da wawil musahabati sharihah, dan selepas waw yang menunjukkan atas musahabah yang jelas. Ha, jadi nak jelasnya nampak bila kita bagi contoh, maknanya didahului oleh sesuatu. Ha, tu nak nampak lagi lah tu. Nahwu laula antum lakunna mu'minin wala amruka la af'alanna wa darbi zaidan qa'iman wa kullu rajulin wadai'atuh. Qala syarih rahimahullah, yajibu hadful khabar fi arba'i masail. Wajib hadza khabar pada empat tempat, pada empat permasalahan. Ihdaha, salah satu daripada permasalahan-permasalahan tersebut, fi jawa qabla jawa bilaula, sebelum jawab bagi laula. Nahu qawlihi ta'ala laula antum lakunna mu'minin. Takdir dia ai laula antum sadattumuna anil huda. Sadattumuna, iaitu sadattumuna anil huda, hatu khabar. Lakunna mu'minin, itu jawab bagi laula. Bidalili anna ba'dahu anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum. Ini dalil, dengan dalilnya dalil ayat
ayat sebelum. Anahnu sadadnakum anil huda ba'da id ja'akum. Tafsir dia dan terjemahannya tengoklah dalam Quran. Dalam tafsir. As-saniyatu qabla jawabil qasami sharih. Yang kedua wajib hazaf sebelum jawab bagi qasam. Sebelum jawab bagi qasam. Nahu qawlihi ta'ala la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. La'amruka innahum tu jawab qasam. Innahum jawab qasam. Jadi jawab qasam, kadang-kadang jawab qasam jumlah ismiyah, kadang-kadang jawab qasam jumlah fi'liyah. Saya sebut dah itu kan. Dekat mana? Syuzur. Kadang jawab qasam jumlah ismiyah, kadang jawab qasam jumlah fi'liyah. Kemudian pada jumlah ismiyah dan terkadang juga apa ni, jawab qasam tu manfi ataupun musbat. Kadang-kadang manfi ataupun musbat. Kalau musbat dan dia jumlah ismiyah, kena didatangkan dengan inna. Macam inilah inna. Inna dan la. Lam innahum lafi. Innahum lafi la muzahlaqah. La amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Itu jumlah ni di khobar. Jadi khobar pula dah. Jadi jawab qasam. Jadi kita takdirkanlah la amruka qasami. La amruka yamini. Atau khobar dia mahzuf. Ay la amruka yamini au qasami. Wahtaraztu bis-sarih annahwi ahdullahi fa innahu yusta'malu qasaman wa ghairihi. Dan aku jaga dengan perkataan sarih itu disebut qabla jawabil qasami sarih, sebab ada qasam yang tak sarih, ada perkataan yang digunakan untuk qasam dan digunakan untuk selain qasam, itu tak sarih, itu tak jelas. Tapi ada kalimat perkataan yang digunakan untuk qasam sahaja. Jadi contohnya macam la amruka digunakan untuk qasam. Jadi dinamakan qasam yang sharih. Jadi yang nak kata khabar hazaf ni, wajib hazaf khabar ni, iaitu sebelum jawab qasam yang sharih. Adapun sebelum jawab qasam yang tak sharih, itu tak wajib. Wahtaraztu bis-sarih annahwi ahdullahi fa innahu yusta'malu qasaman wa ghairuhu. Jadi aku jaga dengan perkataan aku bis-sarih, iaitu bil qasamis sarih, aku jaga daripada seumpama kata ahdullah. Maka perkataan ahdullah ni yusta'malu qasaman, digunakan sebagai apa ni sebagai qasam dan selain qasam. Taqulu fil qasam, kamu kata pada sumpah ahdullahi la af'alanna. Itu qasam. Wa fi ghairihi, yani wa fi ghairil qasam, ahdullah yajibul wafa'u bihi. Ahdullah mubtada, yajibul wafa'u bihi khabar. Yani kita tak gunakan pada qasam. Jadi tak perlulah nak ada jawab qasam. Falizalika yajuzu zikruhu, taqulu alayya ahdullah. Falizalika falikaunihi ghaira sarih yajuzu zikruhu, boleh kita sebut dia. Kamu kata pada kalam alayya ahdullah. As-salisatu qabla al-hal allati yamtani'u kaunuha khabaran 'anil mubtada. Yang ketiga sebelum hal, yakni wajib hazaf khabar sebelum hal yang tertegah keadaan hal tu jadi khabar bagi mubtada. Kakaulihim, seperti kata mereka orang Arab, darbi zaidan qaiman. Darbi zaidan qaiman. Pukul aku akan Zaid hal keadaan dia berdiri. Hal keadaan dia berdiri. Asluhu, asal dia darbi zaidan hasilun. Itu khabar ya. Pukul aku akan Zaid itu hasil. Berhasil ia, terjadi ia idza kana qaiman. Ataupun kita kata fi hali qiyamihi ataupun fi hali kaunihi qaiman, pada ketika hal dia tu berdiri. Maka fahasilun khabar. Fahasilun tu adalah khabar tapi dihazafkan. Dihazafkan. Wa idza dharfun lil khabar. Idza dharah bagi khabar. Idza kana qaiban tu idza tu dharaf. Yani apabila dia berdiri.
dia jadi zarah bagi khabar. Mudhafun ila kana, diidhafakan kepada kana at-tamah. Tahu kana at-tamah? Tahu kan, pernah dengar kan kana at-tam sebelum ni kan? Nanti kita akan masuk nanti bab kana nanti. Kana pun ada. Kana ada yang naqisah, ada yang tamah, ada zaidah. Yang kita duk ngaji tu kana wa akhawatuha, itu dipanggil af'al apa? Af'al naqisah. Yang ni kana tam. Yang ni taktafi bi yani taktafi bi marfu'iha. Dia memada dengan marfu' dia dengan fa'il. Adapun kalau kana naqisah tu dia tak lengkap, cuma dia didatangkan khabar dia. Dia perlukan kepada khabar. Dia tidak memada dengan marfu' bagi kana tu. Kana, kana Zaidun, kana Zaidun ataupun asbaha Zaidun, itu senyap, tak ada apa. Jadi waktu tu tak sempurna kalam, kena datangkan dengan khabar dia. Kana Zaidun qa'iman. Tapi kalau kana apa ni, kana naqisah, kana tam dengan mana wujida ataupun hasala takdir dia. Jadi di sini idza kana qa'iman ni, idza dia kata zaraf kana tu dan zaraf lil khabar, dan idza tu mudhaf kepada kana at-tamah. Fa'iluha, fa'il bagi kana tu mustatirun fiha, mustatir pada kana tu. A'idun ala maf'ulil masdar, kembali kepada maf'ul masdar. Mana maf'ul masdar? Zaidan. Qa'iman tu halun minhu, hal bagi domir tu, dalam tu. Ai idza wujida qa'iman. Qa'iman tu bukan khabar kana. Qa'iman bukan khabar, bukan khabar kana. Dia nak bagi jadi hal. Kalau dia kata idza kana qa'iman, tak jadi hal lah qa'iman tu. Jadi dia takdirkan kana tu dengan tamah. Nampak lagi dia punya i'rab. Darbi Zaidan hasilun idza kana qa'iman. Ai idza wujida qa'iman. Jadi darbi Zaidan hasilun. Hasilun ni khabar. Ini yang mahzuf tadi tu. Idza wujida, jika didapati ia Zaid. Dhamir dalam ni kembali kepada ma'mul bagi darbi. Ma'mul bagi masdar dan tu disebut. Ma'mul darbi ni, darbi ni masdar. Ni ma'mul dia. Ni kembali kepada sini. Qa'iman ni hal bagi kan, bagi dhamir ni. Bagi dhamir yang ada dalam kana. Idza wujida, jika didapati ia Zaid itu, hal keadaan dia berdiri. Jadi kalau dia berdiri, maka adalah aku pukul dia. Dia duduk tak apa, aku tak pukul. Kemudian dia kata, wa hadhil hal, kata syarah, wa hadhil halu la yasihhu kaunuha khabaran an hadzal mubtada. Hal, iaitu qa'iman tu, yang jadi hal tu, tak sah keadaan dia tu jadi khabar daripada mubtada' tu, daripada mubtada' masdar tu. Maka dah tak sah jadi khabar, tafrek dia, maka la taqulu, tak boleh kamu kata darbi qa'imun. Kamu tak kata darbi qa'imun. Sebab apa tadi kata darbi qa'imun? Li'anna darba la yusafu bil qiyam. Kerana darab tidak disifatkan dengan qiyam. Dorob tidak disifatkan dengan qiyam. Wa kadzalika, begitu jugalah aksaru syurbis sawiqa maltutan ay makhlutan.
yakni af'alu tafdil diidhafakan kepada masdar. Selepas masdar tu datang, dia punya apa? Ma'mul bagi masdar. Yani syurbi as-sawiqah. Yani kebanyakan minum aku akan sawik. Ini kebanyakan minum aku akan sawik. Hal keadaan sawik itu, yani idza kana maltutan. Ai idza wujida maltutan. Hal keadaan sawik itu makhlutan, dicampur. Ini aku ni banyak minum sawik. Apabila keadaan sawik itu dicampur, makhlut. Takdirnya sama macam tadi ya. Kalau nak buat ikut yang syarah kata. Yakni, wa aksaru syurbi as-sawiqa hasilun idha kana maltutan. Wa akhtabu ma yakunul amiru qa'iman. Akhtabu ma yakunul amiru qa'iman. Akhtab. Khatib. Terjemah macam mana akhtab? Akhtabu ma yakunul amiru qa'iman. Yani akhtabu kaunil amir hasilun idha kana qa'iman. Idha wujida qa'iman. Hasilu takdiru hasilun idha kana maltutan au qa'iman. Wa ala zalika faqis. Jadi contoh yang pertama, aksaru syurbi sawik, iaitu af'alu tafdil diidhafakan kepada masdar. Masdar sharih. Contoh yang kedua, akhtabu ma yakunul amir, af'alu tafdil diidhafakan kepada masdar muawwal. Faham? Itu idhafak kepada masdar tak tu, tapi masdar muawwal. Ma tu mausul harfi, yakni mausul harfi. Maknanya boleh tukar setengah selepas dia tu jadi masdar. Bawah tu dia sebut nombor satu tu, dia cakap tak apa ni, kata Muhammad Syekh Muhammad Muhyiddin, dhabitu hadhil halah an yakuna al mubtada'u masdaran sharihan kal misalil awal. Dhabit bagi ini hal pada masalah yang ketiga ni, an yakuna al mubtada'u masdaran sharihan. Mubtada' tu masdar sharih seperti misal yang pertama, darbi, itu masdar sharih. Au af'alu tafdhil au an yakuna al-mubtada'u af'ala tafdhilin mudhafan li masdarin sharih kal misal tsani, ataupun mubtada' tu daripada isim tafdhil diidhafatkan kepada masdar yang sharih seperti misal yang kedua, aksaru syurbi sawiqa maltutan. Ataupun an yakunal mas mubtada'u af'ala tafdhilin, mubtada' tu daripada isim tafdhil yang mudhafan ila masdarin muawwal kal misal tsalis, diidhafakan kepada masdar muawwal. Contoh yang ketiga, akhtabu ma yakunul amiru qa'iman, ataupun hadis tadi yang kita sebut tadi, wa ba'da dhalika maf'ulun li masdar, dan selepas itu maf'ul bagi masdar. Summa ismun mansubun alal haliyah, kemudian isim yang mansub alal haliyah, ala ay ala kaunihi halan, yani li ajli kauni halan, kerana jadi hal. Bisyarti, dengan syarat, alla yasluha hadhil hal hadzal hal li an yakuna khabaran, dengan syarat bahwasanya tak patut hal ini jadi khabar. Wa makna hadza, wa makna hadzal kalam, yakni apa ni, adamu salahiyati hadhil hal an yakuna li an yakuna khabaran, anna wasfal mubtada'i bihi la yasih, bahwasanya nak sifatkan mubtada' dengan hal tadi tu tak sah. Kita nak sifatkan dia, kita bagi tahu darab darbi qa'im. Darab tak disifatkan dengan qa'im. Faham tak? Sebab qa'im ni makna, darab pun makna. Kita tak sifatkan makna kepada makna, tapi kita nak sifatkan tu kepada kepada zat. Kita nak sifat zaidun qa'im. Jadi kita sandarkan makna qiyam kepada zaid. Itu boleh. Tapi kalau kita sandarkan makna kepada makna, tak kena. Sebab sifat dia kena duduk di zat. Sifat nak kena duduk di zat, bukan di sifat. Sifat tak menumpang sifat. Sifat duduk di zat.
Jadi tak sah nak jadikan hal tu khabar bagi mubtada. Arabi'atu ba'da wawil musahabah as-sarihah. Kakaulihim selepas waw, yani waw yang menunjukkan atas musahabah. Waw yang menunjukkan atas musahabah. Kakaulihim kullu rajulin wa dai'atuhu. Ay kullu rajulin ma'a dai'atihi makrunani. Makrunani. Anda tulis apa ni? Muktarinan boleh juga sama. Makrunani ataupun muktarinan. Kemudian dia kata wallazi dalla ala al-iktiran ma fil waw min ma'na al-ma'iyah. Dan yang menunjukkan atas iktiran tu nak bagi tahu mubtada dan juga selepas waw tu bersekali iktiran tu berserta, iaitu apa yang ada pada waw tu daripada makna ma'iyah. Ada pada waw tu makna ma'ah. Ini kena perhati ya. Baru dengar. Kena perhati ya. Itu kullu rajulin wa dai'atuhu. Maknanya kullu rajulin ma'a dai'atihi. Kena perhati makna sikit. Wallahu a'lam. Tak masuk bab nawasikh. Ni faham tak? Boleh.